Assalamualaikum. Hi, welcome back to our channel. Hari ni kita orang nak pergi makan lah. Member dah hypo. So kita nak drive. Boleh design nak drive through. So rasa macam nak makan makanan India, masakan India. So kita buka Google, kita cari kat Instagram. Kita orang jumpa ada satu kedai ni, nama dia Babahan. Tempat nampak macam menarik. So let's go, kita try. Dalam 30 minit lah daripada sini. Sebabnya tempat kita orang ni memang jauh daripada bandar. Okay. Okay, so bismillahirrahmanirrahim, baca doa kenderaan. So kita jumpa kejap lagi. Masuk car wash. Wow, tu kereta apa tu? Ferrari ke? Ah, sini. Ah, ya sini. Oh, ada macam food truck namanya. Kita kena pergi lah. Mahbub Daddy's Cream. Baba, yes. Hashim Center. Tada. Tu kedai ni tak clear sebab cahaya dia menyinari alam ini. Okey, jom lah makan. A few moments later. Hai, kita kena menunggu di sini, menunggu 30 minit untuk pergi ke kedai tu. So, kita minum kopi dulu. Kopi dah siap. Lepas tu dia orang pun nak call pula. Kata 30 minit. Rasanya tak sampai. Sampai 10 minit. 30 minit. Sayang pula nak tutup. Macam ni apa? Kenapa? Mentah apa? Kemas. Sayang pula tutup eh. Patutlah apa pun. 16 rian. 18 rian. So jom kita pergi dekat kedai Babahan. 12 seconds later. Thank you. Chicken ball mix platter. Shrimp puri. Oh lah, memang nak makan benda ni. Tapi ni bukan pani puri ni. Apa puri? Dahi puri. Hai korang, so sekarang kita orang. Eh, tapi tak ada campur kan? Tak apa. Tak apa kot, bunyi campur-campur kan? So yang kita orang order, biryani platter, chicken biryani platter, chicken ball, ni shrimp, ni dahi puri. Biryani dahi. Dah lama nak makan ni, memang dah lama gila teringat makan ni sebelum ni. Nampak senyum. Dalam ni ada limon eh. Macam ada kacang tu. Lepas tu dia macam ada ubi kentang. Kan? Ubi kentang. Jangan apa ni? Pomegranate. Sedap. Yang menyedapkan dia, sos dia. Next, kita nak makan. Okay, chicken smell. Oh, nasty lah dalam ni. Chicken ball. Tapi kat dalam dia, nasi. Makan dengan... Sedap. Saya nak makan lagi sesuatu ni.
nanti muak pula sepuluh ke sepuluh. Kita rasa dah makan. Ni Indian street food je. Saya selalu tengok video dia kat Facebook. Dia orang jual tepi jalan tu. Udang apa? 1.65. Shrimp 1.65. Extra pedas katanya. So terasa udang sebenarnya. Pedas. Sebab ada biryani. Tak makan lagi biryani dia lah. Biryani dia ada banyak lauk. Dia bagi ni lah. Cukodok. Kenapa air kat air tu? Panas ini, dah rasa ni. Tu kambing kot eh. Mungkin lah. Masala. Ni ayam. Yes, chicken. So, kita rasa nasi dia. Sebenarnya ni. Saya nak ambil semua ke. Nasi dia rasa pelin je. Sedap. Acar. Rasanya sebab dia pergi kena gaul semua lah. Kuah ni mix semua. Ada masala, kari. Dengan shrimp. Sama udang. Ini cara makannya. Makan tangan. Pakai tangan. Pakai tangan. Campur ni pedas sikit. Oh, bersilang-silang. Laju dia dengan lagu ni. Seiring. Dia rancak. Actually satu meal ni untuk seorang nantinya. Tapi sebab dia banyak lauk. First time saya jumpa biryani ada papadam kat Saudi. Ini baru betul. Ini baru betul biryani. Pedas lah. Tapi pedas dia bearable. Awak boleh makan? Nanti baik tak pergi keluar kereta. Tak sebab 30 minit. 13 minit lah. Kalau tak, tak nak buat pakai. Alhamdulillah. Kenyang. Kenyang lah. Oh, tak nak lahir. Dua nabi yang lah ada punya. Saya makan daging ni, saya habiskan daging. Dahi. Tak apa. Yang lain habis. Much later. Okay, alhamdulillah. Suara ada sikit kan sebab dah makan tadi. Lemah ke malai. So dah sampai. Dah makan lupa nak buat outro. Terus beredar daripada kedai makan tu. Terus masuk kereta, ciao. Sebabnya senak. Tak boleh nak cakap lagi pun. Sen'eh.
sia. Overall kedai babahan tu sedap lah. Okay. Dan dia macam kedai yang kita makan sebelum ni yang dekat LG Hawis. Tu makanan. Yalah tak, maksudnya dia punya setup kedai tu street. Yang ni dia buat macam dekat design. Mumbai street macam design tu kan. Design kedai. Kreatif juga diorang ni kan. Kreatif banyak kedai yang lawa, hipster. Nanti kita cari lagi lah. Member je tak berkenan sangat pergi. Kadang-kadang ramai orang. Kan, kita segan lah nak record-record ni. Macam mana kena? Memang tak kenal tapi beli kamera kecil sikit lah untuk record. Okay, tu je lah untuk kali ni. Macam biasa, outro. Please like, share. Aduh. Lemah sebabnya dah kenyang ni. Tak lemah apa. Ayat tu pun tak proper lagi. Okay, so korang jangan lupa like, share, comment and subscribe channel kita orang. Okay. Okay. Time to sleep. Okay, bye-bye. Stay safe, stay healthy. See you in the next video. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.